Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syahbudin, terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang jika ada video-video yang bermanfaat insya Allah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat, baru-baru ini jadi isu berkaitan tentang pihak Majlis Agama Islam Negeri Selangor keluarkan kenyataan daripada pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Selangor yang mana mereka telah menarik Uh, kembali biasiswa yang biasanya mereka berikan kepada pelajar-pelajar ijazah sarjana muda untuk ke Mesir, Jordan dan juga ke Maghribi. Dan kenyataan ini uh, tidak dapat sambutan yang menggalakkan daripada sudut ramai pelajar-pelajar uh, jurusan agama, begitu juga dengan ustaz-ustaz ramai tak puas hati pun sebenarnya sebab ia adalah satu dana yang penting untuk pelajar-pelajar jurusan agama. Untuk belajar ke Timur Tengah lah Maksud Timur Tengah dekat sini Dekat Mesir, Jordan dan juga Maghribi Arab Saudi tak termasuk Sebab Arab Saudi ni belajar dekat sana Full sponsorship Cuma nak sama belajar dekat sana tu agak sukar sedikit lah Daripada sudut prosedur Sahabat-sahabat Saya nak baca dulu kenyataan Daripada uh, kenyataan media jabat, uh, Pengarah Jabatan Agama Islam di Selangor Yang telah dikongsikan oleh sahabat saya Ustaz uh, Syukri Arab Beliau mengatakan Majlis Agama Islam Selangor MAIS utamakan ijazah pertama di dalam negeri. Syah Alam 10 Mei 2025 bermula 2025 penajaan pelajar peringkat ijazah pertama ke Timur Tengah oleh Lembaga Zakat Selangor dan Kerajaan Negeri Selangor tidak lagi diteruskan melainkan bagi program peringkat sarjana dan juga doktor falsafah. Penajaan hanya akan diteruskan di Universiti Islam Selangor atau universiti tempatan di peringkat ijazah pertama. Ketetapan ini dibuat bagi mengurangkan risiko para pelajar daripada terdedah kepada pengaruh Dan anasir yang mengganggu pemikiran serta jati diri pelajar jurusan pengajian Islam Selangor di Timur Tengah Saya baca kenyataan ini daripada sahabat saya Syukri Arab Dia uh, highlightkan perkataan ini Ketetapan ini dibuat bagi mengurangkan risiko para pelajar daripada terdedah kepada pengaruh dan anasir yang mengganggu pemikiran serta jati diri pelajar jurusan pengajian Islam Selangor di timur tengah itu maksudnya boleh jadi sebab pasal apa mereka tarik balik penajaan ataupun mereka dah tak buat tajaan untuk pelajar ijazah sarjana muda. Dia orang cuma biar berikan untuk peringkat master dan juga PhD. Alah peringkat master PhD berapa kerat sangat. Kadang 10 orang 20 orang je. Bukan ramai pun yang pergi timur tengah untuk sambung belajar dan peringkat master dan juga PhD. Yang banyak sungguh ni adalah beli peringkat ijazah sarjana muda yang kita sebut hari ni yang nak dicantas itu adalah di peringkat ijazah sarjana muda Kenyataan daripada sahabat saya Syukri Arab dia kata Belajar agama di tempat agama rosak jati diri katanya Eh hey, apa cerita ni Jadi kalau belajar kat Timur Tengah Automatik terus rosak jati diri dan pemikirannya Pasal apa? Pasal belajar agama kat tempat asal usul ilmu agama Lawak baca lagi kelakar maksudnya belajar kat dalam negara tak terdedah kepada pengaruh negatif langsung ke? Sebab universiti tempatan ada perisai ajaib yang halang pemikiran tak elok masuk ke otak pelajar. Hebat! Dan yang paling padu belajar kat Timur Tengah ni seolah-olah macam training camp untuk jadi rosak je. Kesimpulannya jangan salahkan tempat, salahkan mindset. Kalau mindset memang rapuh, dari awal belajar kat mana-mana pun ada budaya negatif dan positifnya tempat tu tak salah apa pun timur tengah tu tempat asal ilmu agama ribuan ulama hebat lahir kat situ kalau ada pelajar yang tergelincir tu masalah orangnya bukan masalah tempatnya tak taja orang belajar kat situ sebab segelintir tak jadi orang Aduh ceteknya pemikiran Inilah yang uh, menjadi persoalan Daripada sahabat saya Ustaz Syukri Arab Dan saya sendiri pun tak suka Dengan kenyataan daripada Majlis Agama Islam Daripada pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Selangor Berkaitan tentang hal itu Sebabnya kami belajar dekat sana Kami tahu bagaimana struggle dekat sana Bagaimana kita nak cari duit Untuk nak belajar dekat sana Bukan senang sahabat-sahabat Saya tak pergi dengan pihak Jabatan Agama Islam Negeri Selangor Saya pergi dengan Uh, bantuan daripada Jabatan Zakat ataupun Pejabat Zakat uh, Agama Islam, Majlis Agama Islam dan Istiadat Negeri Perlis. Saya dah pergi dengan yang uh, bantuan berkenaan. Pun begitu, kita kena tahulah. Bantuan ni tak mungkin ada tempat banyak, mungkin ada tempat sikit. Tetapi kita kena tahu ia sangat-sangat membantu. Ya, memang yang pergi ke sana ada yang mangkuk hayun Pergi sana tak belajar. Memang berlaku. Tapi bukan dekat sana saja. Dekat Malaysia pun ada masalah yang sama. Pergi dapat bantuan dan sebagainya tapi tak belajar. Benda biasa. Kemudian apa yang dilakukan oleh pihak Majlis Agama Islam? Mereka cantaslah, mereka potonglah untuk tahun berkenaan. Contoh, awak belajar tiba-tiba tak lulus. Ha, tak lulus exam Ataupun tak boleh naik tahun Awak cantas lah dia Awak tutup lah Awak hold lah Untuk dia punya bantuan Biasiswa pada waktu tu Tapi bukannya awak Tantas kepada semua dan awak hanya bagi kepada orang-orang berkenaan. Kalau awak kata oh ini disebabkan duit zakat tak cukup. Kalau duit zakat tak cukup, awak tak akan bagi janji bahawa zakat itu akan diberikan kepada orang yang belajar dekat uh, Malaysia. Maksudnya, isunya duit ada, bukan duit tak ada. Kalau duit tak ada lain cerita. Masalahnya duit ada dan untuk dan cuma awak tak mau nak gunakan untuk nak bagi mudah pelajar-pelajar nak semua belajar dekat sana saya tak tahulah bagaimana pengurusan pentadbiran Majlis Agama Islam Negeri Selangor berkaitan tentang hal ni sepatutnya kita bantu bantulah dia orang belajar dekat sana kami ni memang dapat bantuan zakat daripada negeri bukan negeri Perlis saja bukan negeri Selangor saja hampir semua negeri ada bantuan zakat cuma senang dan susah nak mohon saja negeri Selangor termasuk yang antara yang susah nak mohon tapi walaupun susah nak mohon Dapat juga Cuma sekarang Bila dia buat inisiatif baru Tak dapat lah dan ini adalah satu benda yang tak bagus Sebab pelajar kita kat sana struggle Belajar dekat Mesir, belajar dekat Jordan, belajar dekat Maghribi struggle Kita tak mahu nak uh, apa dia nak biarkan mereka pergi ke sana sambil belajar kena kerja pula Itu benda yang tak bagus Saya nampak, saya tengok, saya tahu Bahawa orang yang belajar dekat sana sambil belajar, sambil cari kerja Biasanya dia orang akan ada masalah daripada sudut pelajaran. Jadi kita ni orang dah bayar zakat dekat dekat majlis, -Majlis agama Islam Negeri Selangor. Orang dah bayar zakat dekat majlis-majlis agama ni. Bantulah budak-budak ni dan mereka ni nanti akan jadi orang yang bantu kepada uh, apa negara kita. Itulah yang berlaku. Jika tidak, awak bagi satu minda skeptikal kepada orang-orang seperti ini ia masalah. Awak tengok tu, Dr. Anhar Opil, mufti negeri Selangor pun dia pun lepasan daripada Timur Tengah juga. Demikian juga orang-orang yang lain. Banyak ni ustaz-ustaz yang keluar daripada pengajian Timur Tengah. Mereka berada dalam pentadbiran kerajaan, mereka berada di dalam pengurusan-pengurusan di majlis kewangan dan sebagainya, penasihat-penasihat syariah dan sebagainya. Bukannya orang tidak berkualiti. Orang-orang yang bagus-bagus saja jangan duduk PT tengok oh awak saya buat lawatan uh, dekat sana tengok ada lah mangkuk-mangkuk ayun tu budak-budak ni dapat bantuan zakat tapi tak pergi masuk kelas ataupun tak belajar. Tak betul begitu. Bahkan sistem pengajian di Universiti Al-Azhar yang dulu orang tak pergi kelas pun tak apa. Sekarang ni dah tak boleh. Sekarang ni dah sistem dah bagus dan dia telah tetapkan berapa tahun sahaja yang awak tak boleh awak, awak diberi apa? keluasan untuk tak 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 lulus tetapi uh, lepas daripada tempoh berkenaan mungkin dalam 3 tahun maka akan dicantas maksudnya tempoh maksimum untuk belajar dalam 7 tahun saja itu telah dipraktikkan di sana uh, pengajian juga belajar masuk kelas juga dah jadi wajib itu telah berlaku dekat sana maksudnya dah jadi makin baik yang kita pula makin ke belakang. Oleh sebab tu saya sahabat, sahabat, kenyataan ini saya tak setuju. Saya sangat-sangat tak setuju. Tolonglah YB YB yang ada ni, yang berhormat-berhormat ni tolong pergi tekan sikit dekat pihak Jabatan Agama Islam tu. Tolong minta diorang tukar pendirian mereka berkaitan tentang hal ni supaya kesian anak-anak kita nak bisa sambung belajar ni. Ingat ni senang ke? Ubi tengoklah ramai orang yang nak pergi sama belajar kat timur tengah ni. Mereka ni terpaksa pergi minta minta sedekah lah kita kata, minta sedekah dekat masjid lah, minta sedekah kat orang ni bila awak tak bagi bantuan, lagilah banyak mereka akan minta sedekah padahal nak minta sedekah apa? kami dah bayar zakat pun bila kita dah buat bayaran zakat, zakat digunakan antaranya adalah untuk yang ni dan ini adalah satu uh, pelaburan yang bagus daripada sudut keilmuan bagi bantu mereka. Jangan biarkan mereka minta sedekah sana-sini. Kalau orang minta sedekah, kita boleh kata, ni pasal apa minta sedekah tak semua belajar ni? Bukankah pihak pejabat agama Islam dalam bahagian uh, apa dia, zakat uh, ada bagi bantuan? Kita boleh marah mereka bila minta bantuan. Tapi bila awak buat macam ni, kita nak marah apa? Kesian mereka. Mereka ni belajar untuk menuntut ilmu, bagi bantu kepada kita. Bagi bantuan. Orang kata, tak apalah kami nak bagi mudah belajar dekat Malaysia lah. Malaysia pun bagus juga. Saya tak nafikan sistem pendidikan di Malaysia juga sangat-sangat bagus. Bahkan mungkin lebih baik dalam beberapa sudut nak dibandingkan dengan uh, beberapa tempat pengajar di Timur Tengah. Tetapi apa benda yang sangat penting dekat Timur Tengah yang ramai kita kat Malaysia tak dapat, iaitu belajar daripada sumber asalnya. Kita belajar daripada guru-guru yang menjadi panduan yang menjadi panutan yang menjadi sumber kepada umat Islam seluruh dunia. Awak ingat ni tok guru-tok guru yang dekat Universiti Al-Azhar, tok guru-tok guru dekat Universiti-Universiti di Jordan, tok guru-tok guru dekat Universiti Maghrib itu lekeh ke? Mereka itu adalah orang-orang yang sangat-sangat penting. Orang-orang akademik mengiktiraf mereka sebagai orang yang sangat penting. Kajian-kajian mereka adalah kajian yang bersifat international. Kita tak nafikan juga di Malaysia juga ada Tetapi populariti itu ataupun keadaan yang lebih banyak itu di sana Apatah lagi daripada sudut bahasa Bagaimana mereka bercakap dengan bahasa Arab daripada belajar bahasa Arab Kita nak tengok ke orang-orang kita belajar bercakap bahasa Arab dengan slang Indonesia Macam mana yang berlaku kat Indonesia Bercakap bahasa Arab tapi bunyi Indonesia Sebab apa? Sebab tak duduk kata tanah Arab Bukan tak, tak, tak duduk tanah Arab Mereka tidak berinteraksi dengan orang Arab sebab bahasa ini adalah interaksi Bagaimana kita bercakap dan juga komunikasi Dan itulah yang berlaku Kita tengok Ustaz Syukri Arab yang komplain tentang isu ini Bagaimana kualiti bahasa dia Sangat bagus Dan dia bukan seorang Ramai daripada kalangan orang kita juga Macam tu juga Macam Ustaz Syukri Arab ni juga Bukan seorang saja Ramai Sebab mereka berinteraksi Duduk di negara berkenaan Atas sumbangan daripada zakat kita Kita bantu mereka Jangan duk buat macam ni lah Saya tak sokong Apa Kenyataan daripada pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Selangor Berkaitan tentang hal berkenaan Saya harap Ia boleh diubah Ia boleh dijadikan lebih baik Kalau kata Nak bagi kepada budak Master dan PhD saja Ini merepek Ini semua politik Sebab Orang Master PhD Kami tahu Kami belajar kat sana Master PhD berapa kerat sangat duduk belajar kat sana Dua tiga orang saja yang belajar dekat Timur Tengah untuk ambil master dan juga PhD. Majoriti adalah daripada kalangan ijazah sarjana muda yang kita nak bantu tu majoriti. Bukannya kita nak bantu yang minoriti sahaja. Kita nak bantu semua. Wallahu taala a'lamu bisawab. Saya harap kita tak kita sama-sama bersepakat untuk tidak memutuskan jaringan projek memandaikan umat dengan ilmu. Kita bimbang tindakan kita, ucapan kita, bahkan pandangan serta Uh, tindak tanduk daripada pihak Majlis Agama Islam dan sebagainya, dapat memberi kesan kepada mencantas projek memandaikan umat dengan ilmu saya harap projek ini dapat diteruskan dengan baik, dengan lebih baik dan juga berkualiti. Wallahu taala a'lamu bisawab. Sahabat-sahabat, saya ada bawa baju baru iaitu baju projek memadaikan umat dengan ilmu. Baju ini adalah baju eksklusif. Kita hanya cetak uh, beberapa beberapa ratus saja. Jadi sahabat-sahabat boleh dapatkan baju ni. Saya letakkan link dekat bahagian description. Sahabat juga boleh WhatsApp saya untuk dapatkan baju ini. WhatsApp saya sekarang saya akan balas mesej anda dengan segera. Jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.